So guys, kembali ke my channel, Wilnosh. So hari ni kita akan main game Roblox, SK20 OP. Hampir habis guys, ni 48, 49, 50. Dah habis guys. Kita akan lanjut ke season 2. Nanti akan datang season 2, so korang stay tuned guys. So, yeah. Sempat tinggal Roblox, so be sure to join nerds too. Help me. Macam-macam. So lari ke diri daripada polis. Quickly, let's get past the shower room. Okay, lepas sini. Lepas sini. Aduh, mati. Kenapa mati? Jangan mati-mati. Okay. Cik pun sukanya. Kita masuk dalam van rasanya guys. Kau boleh dapat sini dia alat panah guys. Kita je alat panah tu. Sini. Sini. Okay, dah sampai. Kau dulu. Abang. Watch out. Transfer. Okay. Okay lah. Skip. Tak nak skip. So. Okay. Sini. Okay. Mantap geng. Okay, kita cek point. Lepet ni rasa. Kena. Masuk dalam jamban. Jamban. Oh ni. Tak nampak guys. Tu siapa punya pop itu? Siapa ada pop it? Sebentar pop it tengah viral. Ha, ni sese. Sini. Sese sini. Okay, sekali try je guys. Aku tu menang. Sebenarnya siapa yang jahat? Ada kelakuan agak sus ya. It's not sure. Okay guys, tu monster tapi sama macam lelaki ni. Abang, kau monster eh? Takpelah, kita main sajalah. Oh, dah start dah rosak pun aku. Ini boleh je lah. Tak nak susahkan diri. So, oh ni susah sikit guys. Pelan-pelan tapi pasti. Allah Akbar. Okay. Kamera. Orin. Aduh. Guys, kita sampai guys. Okay, kayu-kayu ranting kayu-kayu ni. Kita lompat je guys. Ni macam ni. Siapa sini pernah main macam ni? Komen saja.
Oh, begitu menolak. Ya Allah, abang. Janganlah. Halang, abang. Ker. Oh, guys. Okay, guys. Ini tetangga-tangga, guys. Ya, pension popi ni. Popi ni tu rupa tinggi. Ni razor jangan dipijak. Kau tak boleh. Ni ada apa-apa ni lagalan tu ni. Tak minat saya. Oh. Okay, kita naik ni guys. Kita masuk dalam mulut je ni saya. Kita rasa siapa eh? Jom jom. 16. Kita naik biskut-biskut ni. Wah, apa benda lah ni. Ah. Aduh. Ha. So kita akan cepat-cepat je guys. Cepat we launch. Kan kita suka lah. Nak lama-lama sangat. Okay. Ini dengan pijak warna hijau ni guys. Pijak warna hijau. Dia pula-pula tai, guys. Push, guys. Kita skip panjang sangat, guys. Ni ada wire-wire. Kau ya panjang pagar-pagar. Kok malah mati? Eh. Okay. Kita kena lari laju guys. Jangan langgar kereta. Jadi flash kita guys. Ya. Okay. Kita lari terus. Jom jom. So. Yes guys. Kita sampai guys. Okay guys. Kita dah menang. So jangan lupa untuk subscribe, share, tekan notification. Dan kita jumpa. Subscribe. Bye bye.